Penerbangan Maastricht, Captain Vincent dan juga tuju terbakar Lantan Shawini mengucapkan selamat datang ke penerbang kami MH3266 ke Kota Kinabalu. Terlebih dahulu kami ingin memohon maaf di atas kelewatan penerbangan ini sebarang kesulitan yang dialami amalah di Kesali. Penerbangan ini akan mengambil masa selama 1 jam dan 15 menit untuk melepas sebagai persiapan dan langkah keselamatan semua peralatan kecuali jalan dipadamkan bagi mengelakkan sebarang gangguan kepada sistem pesawat. Sila pastikan tempat duduk anda tegak seperti sediakala. Tali geledah anda telah dipasang dan diketatkan. Meja di hadapan anda berada di tempat asal dan beg anda telah disimpan di ruang penyimpanan di atas. Anda diminta berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Merokok dilarang dalam penerbangan ini. Sila panggil kami sekiranya anda memerlukan sebarang perkhidmatan. Kami berharap anda menikmati layanan mesra kami. Terima kasih. Assalamualaikum, selamat datang dan welcome ladies and gentlemen, a very good afternoon to all of you. I'm Nora Lisa, together with me, flight stewardess Elise, on behalf of Maastricht, our commander, Captain Lisa, and assisted by First Officer, Nasha Rubin, glad to welcome our flight MH3266 to Kota Kinabalu. Firstly, we would like to apologize for the delay of this flight. Any inconvenient cause is very much regretted. For your information, this flight will take 1 hour and 15 minutes. Safe preparation for departure and for your safety, all electronic devices are to be switched off to prevent interference with the aircraft systems. Please ensure that you have your seat is in the upright position, seat belts will be fastened, seven stones and your luggage has been placed in overhead compartment. To be careful whenever you open your overhead compartment, smoking is not permitted throughout the flight. Feel free to call us if you need any assistance. Leave it time, sip and relax, and enjoy your flight. Thank you. Tuan-tuan untuk keselamatan, dan sebentar lagi kami akan menayangkan video mengenai alat-alat keselamatan dan acara jomblo dari pesawat ini semasa kecemasan. Acara keselamatan dalam pesawat ini mungkin berbeza dengan yang oleh demikian, sila terbuka banyak kepada skrin hadapan anda. Selamat datang dan terima kasih kerana memilih penerbangan Maastricht. Ketika kita bersiap untuk berlepas, sila pastikan semua barangan anda disimpan. Meja ditutup rapat dan anda duduk dengan selesa dengan kerusi ditegakkan. Perlu diingat, penggunaan alat elektronik tidak dibenarkan semasa pesawat berlepas dan mendarat. Kami tahu anda sangat sayangkan telefon bimbit anda. Bagaimanapun, ia perlu ditutup semasa penerbangan ini. Anda juga dilarang merokok sama sekali. Untuk keselesaan dan keselamatan anda, kami ingin menunjukkan demonstrasi keselamatan yang singkat. Pesawat ATR-72 mungkin berbeza dengan pesawat lain yang pernah anda naiki. Oleh itu, langkah